mulakan dengan umur kitab Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Okay, rasa kalau sempat pun petang ni sebab dalam kereta kan, kita buat talaki je lah. Kita talaki dan kita tahsin kat ayat-ayat yang kita baca hari ni. Boleh? Okay. Alright, Kak Liza start dulu. Siapa tadi yang masuk? Oh, ajar ini. Okay, okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okey, okay, Kak Liza. Mula-mula ya. Okey. Saya semak. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ukhilla lakum lailatas siyamir rafathu ila nisa. Tas. Hello. Ya ya. Lailatas. Lailatas. Siya mir rafathu ila nisaikum. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallah. Ah, tak boleh berhenti terus macam tu. Oh. Sebab Kak Liza, dia aha, ada nun libasul lahun. Oh. Dia dua ada harakat dengung tu mesti. Oh. Dia tak boleh tinggal walaupun dia kat ujung. Oh, walaupun ujung ya. Okey. Wa antum libasul lahun. Cukup tu lah. Ah, bukan lahun. Kalau pun tu dia jadi waw pula. Ha waw nun. Sekarang ni ha nun libasul lahun, tidak ada panjang mat dekat tengah lahun. Hun, oh dia sabdu, dia sabdu betul, dia du sahaja dekat nun. Nun, kalau Kak Liza baca lahun, kalau oh, lahun maknanya ha, faham tak? Ha, oh dia ke la, sebab dia sabdu kan lahun tak ada waw. Lam, yang lamanya dekat dengan lahun han pada nun terus. Ya, wa antum libasul lahun. Wa an dengar dulu. Wa antum libasul lahun. Betul tak? Tu yang kita nak. Okey, betul. Oh, maknanya hun tu kena betul dia, betul. Dia punya dengung tu kena nun yang ditekankan. Ah, tekan nun tu, okey. Alimallahu annakum kuntum tahtanu. Dan nun satu jangan tinggal dengung kak. Okey, okey. Alimallahu annakum alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum. Yeah. Tahtanuna anfusakum fataba alaikum. Tah. Khaliza anu. Okay. Tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa'afa ankum fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum. Yeah. Waqulu washrabu hatta yatabayyan. Kak Liza, yeah, kalau yeah, waqulu dia ku ku ni pes ku ku
Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khayst. Khayt. Yang sebab dia maklin. Khayt. Khayt. Betul tak? Okay. Khayta. Hatta hatta yatabayyana lakumul khaytul bayyadu min bukan bay aba potla hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr summa atimmus siyama ilal layl summa atimmus siyama. Kedua kena dengar dua harf kayak. Oh, okay. Summa atimmus siyama ilal layl wa la tubashiruhunna wa antum aqifuna fil masajid tilka hududullahi fala taqrabuha kadzalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Wala ta'kulu amwalakum bainahum. Jangan akum amwalakum bainakum bil batil wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu panjang bil batili wa tudlu biha ila al hakamili ila al hukka ilal wa tudlu biha ila al hukamili ta'kulu fariqo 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 lebih baik ditakulu ditakulu fariqam min amwalin nasi bil ismi wa an jangan isa bil ismi wa antum keluarkan ujung lidah. Okey. Itakulu fariqam min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Okey. Yas'alunaka anil ahillah. Kul hiya mawaqitu lin nasi wal hajj. Wal hajj. Jangan cepat sangat lantunan dia sebab dia ada sabdu. Wal hajj. Okey. Terus walaisal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Ta'tul buyuta min zuhuriha walakinnal birra man ittaqa. Wa'tul buyuta min abwabiha. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. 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 Okay.
وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Oke, صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. terima kasih Kak Liza. Terima kasih, Zaza. Oke, Liza. Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla lakum laylatus siyam. Laylatus siyam. Laylatus. Ini pesat teman ni. Laylatus siyam. Uhilla lakum laylatas siyam. Rafathu ila nisaikum. Munna libasal hun, Allah Akbar, hunna libasal hunna, dia punya dengung non tak cukup, hunna libasul lakum, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَحْتَنُونَ Sekejap. تَخْتَنُ. Satu kho bukan tah. تَخْ. Jangan okay. Tah. Jangan tenganga. تَخْ. Tebal. Kho tebal. تَخْ. Lepas tu تَنُ tu jangan تَنُ. Tak ada alif. تَخْتَنُ. Okay. Ya. Annakum kuntum tahtan. Ambil balik. Alimallah. Oh ya Allah, sorry. Alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum. Okay. Kalau berarti situ ambil tahtan. Okay. تحتانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ. Tapi mesti bunyikan to tu dengan qalqalah bila diberhenti kat situ. Oh. Lakumul khayta. Sebab dia termasuk huruf qalqalah. Okey. Cuba ulang lagi sekali. Wakulu. Macam mana khayta? Khayta. Oh, okey. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ. Okay. Ambil balik حَتَّى. Okay. حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ يَدُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَأِ. من الخيط الأسود من الفجر. من الخيط الأسود من الفجر. Jangan fajru. Fajr. Fajr. Jangan fajr. Fajr nipis lagi. من الفجر. Lidah yang dalam tu terangkat. من الفجر. من الفجر. Okay. Summa atimmu siyama ila al-lail. Okay. Wala tuba
وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاقِرُونَ. Ah, jangan tekan T. وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. تِلْكَ حُدُودُ اللَّهِ فَلَا تَقْرَبُوهَا. فَلَا تَقْرَبُوهَا. كَذَلِكَ يُبَيِّنُ اللَّهُ آيَاتِهِ لِلنَّاسِ لَعَلَّهُمْ يَتَّقُونَ. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ. Ah, Fiza, dekat situ ada dua tempat mim bertemu ba. Kalau mim bertemu ba yang pertama tu Fiza dah dengar, mim bertemu ba yang kedua tu pun kena sama juga. Hukum dia sama. Oh, okey. Okey. Okay. Fiza, boleh saya berhenti kat batil tu kan? Boleh. Wala ta'kulu amwalakum. Wala ta'kulu amwalakum. Dekat kulu tu. Mak munfasil mesti dia baca 4 atau 5. Panjang lagi. Okey, okey. Sorry. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sama. Kejap. Tadi terputus. Oh, okey. Saya ulang balik. Wah. Ulang balik. Saya punya line. Boleh. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Sudah. Alamak. Okey. Sazah, kau yang tak gerak? Sazah terdisconnect kot. Kan? Sazah tak gerak. Line tu, sebab dalam kereta kan. Ada part yang tak ada line. Oh, Sazah dah keluar. Okey, sekarang siapa host? Okey, saya host. Saya kena macam alamak. Okey, participant ni. Sebab kita punya highway ni bukan semuanya connected. Ada tak connected. Saya patut stop recording eh? Eh, tak. Oh, tak. Fiza stop dulu kot. Dan lepas tu kan Lena, macam ni kalau Fiza nak on balik nanti tak reti lah. Nanti Fiza bagi more tu. Dekat mana? Dekat nanti Fiza kena tekan kat nama Saza. Stop dulu. Stop. Boleh disambung balik eh? Saya tak tahu tau. Stop boleh. Boleh. Nanti sambung balik. Okay, stop. Pause. Stop dulu. Lepas tu dia macam dia keluar stop recording. Stop ke pause? Pause. Oh, pause. Oh, dia auto dekat Fiza. Dia auto kat saya. Sekejap. Saya dah resume. Sekarang saya buat make host. Okay. Change host. Okay, sudah. Okay. Nampak saya punya muka pun jadi kembang. Kembang tak pun saya. Bukan. Masuklah. Angkat orang. Okay, Sazah, boleh? Saya sampai dekat mana tadi? Saya ulang baliklah ayat 188 kot. Wala ta'kulu tu eh? Betul. Saya ulang eh? Okay. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Okay. Terus? Watudlu biha ilal hub kamili ta'kulu fariqam min amwalin nasi bil mesti bunyi mim.
min min amwalin nasi bil. Sebab berhenti dekat mim, kena bunyilah mim. Bil ism. Kalau saya bil ism, macam tu. Ke ada mim? Tapi sa jangan, memang kena ada mim. Sa bukan sin ni, jangan bil ism. Dia tak boleh bunyi desiran sin. Bil ism. Sa hujung lidah keluarkan. Bil ismim. Jangan ismim. Bukan ismim. Saya tak dengar. Mim. Saya macam putus-putus kat saya tadi. Okay. Mim adalah huruf. Tapi bila dia dah berbaris, matikan. Bil ism. Oh, bil ism. Tu saja. Okay. Tapi sekarang ni saya ulang balik lah dekat litak tu ke macam mana? Boleh. Litak kulu fariqum. Okay. Litak kulu fariqum min amwalin nasi bil ism. Mi wa antum ta'lamun. Boleh. Yas'alunaka 'anil a ahillah. A tu pendek je kan Ustazah? Dia duduk dekat atas alif tu, hamzah atas tu pendek kan? Kepada. Fiza tanya saya tanya Fiza balik. Pendek kan? Pendek. Duduk. Ahil. Ahillah, macam tu kan? Yas'alunaka 'anil ahillah. Kul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Wal hajj. Apa macam tadi Ustazah cakap, kena macam pause sikit eh? Wal hajj. Kul hiya mawaqitu lin-nasi. Kul hiya mawaqitu ya. Kul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Tapi jangan bunyi angin, dia tak boleh wal hajj. Tak boleh. Wal hajj. Lantun suara je. Lantun eh. Mesti sebab jim itu huruf qalqalah. Kul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Tu dia. Walaisal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Zuhuriha. Dua harokat eh. Jangan pendek sangat. Zuhuriha. Ya. Susah sambung ke kat walakin? Ataupun dekat bi'am? Boleh je teruskan. Walakinnal birrama. Walakinnal birrama nittaqa. Waqtul buyuta min abwabiha. Wattaqullahi la'allakum tuflihun. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا. إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Apa panjang? Inna allaha la, inna allaha la yuhibbul muqtadin. Sadaqallahul azim. Terima kasih. Masih bila. Sekejap, saya punya line ni tak cantik lah.
I dah connecting to Vivo 103 ni. Tapi yang sekarang ni lagi okey daripada tadi. Masa saya rasa masa Kak Liza baca kot, macam rasa-rasa lagi macam saya tak dengar. Now better. Sekejap Walaupun saya tak nampak muka Saza. Sekejap, saya tengah setting. Password tak correct. Salah. Password dia. Mana saya tahu? Dia dah siap ke? Hah? Dah siap? Banyak lagi ke apa? Kejut kan? Kita dah sampai. Dah janji 3:30. Patutnya macam ni dah siap dah. Sepatutnya. Sekejap ya, Fiza. Eh, Fiza pula. Ida. Kenapa Zaza? Saya dah habis. Saya rasa Ida. Apa ada? Mana? Entah. Shana 054. Mana? Kat mana? Setting. Obey data. Bukan. Wireless and network. Wireless and back. Wireless and network atas sekali. Inilah dia wireless and network. Inilah dia. Wi-Fi. I buat ni tadi. Ni. Shana 54. Tak nampak apa sama. Cuba buka balik. Pergi kat WhatsApp business tu. Assalamualaikum Zandra, sorry. Kita tak sedar kita jadi host. Ustazah terkeluar. Dah dua kali dah Ustazah terkeluar hari ni. Oh, dia tak ada line. Dalam kereta Dalam kereta kat, tak tahu lah kat keluar highway ke kat mana. Apa ada Ustazah? Hah? Buat lah. Okay, jangan macam tu. Sekarang turn idam lah tu baca. Okay, tu tunggulah ya. Tunggu Ustazah Nanti Ustazah dah masuk dah. Okay. Tak ada line ke tu? Ustazah tak ada line ke tu? Tak, Ustazah baru masuk kejap. Ada lah, Ustazah tak masuk pause dah. Pun. Oh tu? Okay. Connecting. Connecting? Jatuh macam ni. Okay, Ustazah. Okay. Dah accept Zandra ke? Dah. Tak sedar Zandra siap kena WhatsApp lagi. Awal. Terima kasih. Fiza yang tadi, dia bagi host. Okay. Sekejap saya buat Ustazah host balik. Boleh. Fiza nak host pun tak apa.
Eh, tak nak. Takut? Kenapa? Nanti Zandra suruh jadi ustazah. Takutlah. Orang boleh jadi ustazah. Salah. Okay, Ida. Ida punya turn kan? Betul. A'udhu billahi minasyaitanir rajim. Uhilla lakum laylatal siyamir rafathu ila nisaikum. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Sikit lagi dengung tu. Libasul lahun. Libasul lahun. Sul jangan lama. Libasul lahun. Ustazah, yang hun tu wakaf satu ke dua? Dua. Dia tetap dua. Dia tetap dua. Libasul lahun. Ya. Yeah. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum. Fataba alaykum wa'afa ankum. Ain kena sama. Satu wa'afa tapi satu lagi ankum dia jadi hamzah. Wa'afa ankum. Wa'afa ankum. Fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataballahu lakum. Kalau batu idah, cuba lantunan dia tu jangan putus. Heritkan lagi cantik. Sebab dia surah kan. Wabtaghu. Jangan wab. Saya ulang balik ustazah. Fal'ana bashiruhunna wabtaru. Itu wab. B tu dikira ada macam dia ada B-E-K kan. K tu buang. B je. Wabtaru. Heretkan dia. Wabtaru. Fal'ana bashiruhunna wabtaru. Wabtaghu ghaib. Wabtaghu ma kataballahu lakum. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abti. Kejap. Dia dah konsum. Tak biasa kol-kolah yang sambung tu eh. Okay. Saya ulang sikit. Pelan-pelan. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal. Lembutkan dia. Abyadu. Lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Minal fajr. Rotbal. Minal khaytil aswadi minal fajr. Thumma atimmu siyama ilal-layl. Thumma atimmu siyama ilal-layl. وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Yang tu tak apa, ada K sebab kol-kolahnya dekat ujung. Okey. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Kol-kolah qaf. Taqrabuha. Fala taqrabuha. Okay.
Kadzalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Ya. Wa la ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Watudlu longgarkan dia watudlu biha ilal hukam hukam nak berhenti kat situ ke haa pendek ya okey sorry ha. saya ulang balik dekat watud وَتُدْلُو بِهَا إِلَى الْحُكَّامِ لِتَأْكُلُوا فَرِيقًا مِنْ أَمْوَالِ النَّاسِ بِالْإِثْمِ. Ah, nafas dia panjang tu yang pelik, berhenti pendek now. Sebab saya ada tanda kat sini Ustazah. Oh ya. Yeah. Sebab saya belajar tu automatik tapi saya pun pelik. Kenapa saya tanda sangat? Okay, tak apa. Mungkin Ida baca daripada wala takulu tu berhenti kat ilal hukam. Betul. Okay dah berhenti kat bil ism kan. Ambil balik litakulu. Litakulu fariqum min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Okay. Yas'alunaka 'anil ahillah. Ya. Qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Okey. Walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha walakinnal birra man taqo ya waqtul buyuta min abwabiha min abwabiha wattaqullaha la'allakum tuflihun وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا إِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْمُعْتَدِينَ. Okay. صَدَقَ اللَّهُ الْعَظِيمُ. Okey dah, terima kasih. Okey, Haja Aini. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Uhilla lakum lailatus siyami rafath. Lailatus أُحِلَّ لَكُمْ لَيْلَةَ الصِّيَامِ الرَّفَثُ إِلَى نِسَائِكُمْ هُنَّ لِبَاسٌ لَكُمْ وَأَنْتُمْ لِبَاسٌ لَهُنَّ عَلِمَ اللَّهُ أَنَّكُمْ كُنْتُمْ تَخْتَانُونَ أَنْفُسَكُمْ فَتَابَ عَلَيْكُمْ تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفى عنكم وعفى عنكم دعين فعفى عنكم وعفى عنكم وعفى عنكم فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم فكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر
Minal fajr. Bunyi karo? Minal fajr. Minal fajr. Ya. Thumma thumma atimmu siyama ila al-lail. Suami saya dia pergi kedai sekejap. Walatubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Kazalika yubayyinu Allahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bilbatili wa tudallu bita'ila wa tudallu biha ila al-hukm kamili ta'kulu fariqo ta'kulu fariqom min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Bil ithmi, jangan heretkan aja, jangan jangan bil ithmi, bil ithmi wa antum, bil ithmi wa antum ta'lamun. Yas'alunaka 'anil ahillah qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ah, dia what? Jangan cepat sangat lantunan tu. What? Sebab dia bukan mati, dia sabdu. Wal hajj. Wal hajj. Wal hajj. Wal hajj. Bukan hajjah. Wal hajj, jangan jeh. Kalau jeh jadi ha belakang dia. Mawaqitu lin-nasi wal hajj. Mawaqitu lin-nasi wal hajj. Tak boleh je. Hajj. Matikan, matikan ada kol-kolah. Wal hajj. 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 Ha, ya. Mawaqitu lin-nasi wal hajj. Ada bunyi macam tak ada K. Dia kena ada K belakang tu. Macam kita matikan kol-kolah. Macam biasa. Cuma dia lambat je lah. Mawaqitu linnasi wala hajj. Walaisal birru bi antatul buyuta min zuhriha. Walakinnal birru. Aja sebutan min zuhriha. Bukan zuhru. Mi'azuhu. Walaisal birru bi an ta'tul buyutu min zuhuri. Buyuta min. Walaisal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Walakinnal birru man ittaqo. Ya. Wa tul buyuta min abwabiha. Ya. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Dia cari you tadi. Wa qatilu fi sabilillahi allazina yuqatilunakum wa la ta'tadun. Ya. Wa la ta'tadu sahaja, tak ada nun. Wa la ta'tadu. Inna Allah la yuhibbul mu'tadin. Okay. Allahul Azim. Okay aja. Sama. Dia baru masuk ikan. Tahu. Baru masuk ikan dalam tu. Macam-macam. Okay. Tu lah boleh makan. Okay. Siapa tadi? Liana. Masa dah. Okay. Ha? Tua. Sorry dalam kereta macam-macam hal. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Uhilla lakum lailatal siyami rafathu ila nisaikum. Yeah.
Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Ah, jangan panjangkan lahun, dipanjangkan dengan nun. Ah, lahun. Lahun lib. Nama leza. Hunna libasul lakum wa antum libasul libasul lahun. Ah, okey. Alimallahu annakum kuntum tahtanuna. Ah, jangan tahtan. Alimallahu annakum kuntum tahtanuna anfusakum fataba alaikum. Tahtanuna anfusakum fataba alaikum wa'afa ankum. Ni kebiasaan orang baca ain dengan ain ni. Wa'afa tu betul-betul wa'afa. Masuk ankum tu dia jadi lari. Pergi hamzah. Wa'afa. Tekanan sama. Wa'afa ankum. Wa'afa ankum. Ah, kalau ankum. Wa afa wa afa an wa afa ankum. Ah, tu kena betulkan balik tu. Okay. Sebab dia bunyi tak berapa ain. Wa afa ankum. Okey, terus fal anabashiruhunna wabtaqu makataballah. Ulang bahasa. فَالْآنَ بَاشِرُوهُنَّ وَابْتَغُوا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَكُمْ وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطُ. Ah, kalau berhenti kat situ dia tak khayt. Panjang ya tu sebab dia matlin. Minal khayto. Minal khayto. Minal khayto. Ah, okey. Hatta yatabayyana lakumul khaytul. Hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil aswadi minal fajr. Aswadi minal fajr. Aswadi minal fajr. Thumma atimmu siyama ilal layl. وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Biskan sikit, Liana. عَاكِفُ, يَاقِفُ. عَاكِفُ, عَاكِفُ. عَاكِفُ. وَلَا تُبَاشِرُوهُنَّ وَأَنْتُمْ عَاكِفُونَ فِي الْمَسَاجِدِ. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Kadhalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Wala taqulu. Wala taqulu. وَلَا تَأْكُلُوا أَمْوَالَكُمْ بَيْنَكُمْ بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا. Ini pendek je. بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا. بِالْبَاطِلِ وَتُدْلُوا بِهَا. وَتُدْلُوا sah. Boleh. وَتُدْلُوا بِهَا إِلَى الْحُكْمِ kami li ta'kulu huk watu del dia tak mati hukka tu hukka tak baca panjang. Oh, hukka. Watu delu biha ilal huk
kamili tak kulu fariqo. Litak tu nipis je. Litak kulu fariqo. Litak kulu fariqo. Ambil balik. Litak kulu fariq. Litak. Litak kulu fariqom min amwalin nasi bil ismi wa antum ta'lamun. Yeah. Yas'alunaka 'anil ahillah. Yeah. Kul hiya mawaqitu lin nasi wal hajj. Yeah. وَلَيْسَ الْبِرُّ بِأَن تَقْتُلُوا الْبُيُوتَ مِنْ ظُهُورِهَا وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنِ اتَّقَى وَأْتُوا الْبُيُوتَ مِنْ أَبْوَابِهَا Taqullaha la'allakum tuflihun. Wa qatilu fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum wa la ta'tadu. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Alright. Terima kasih, Diana. Okay, siapa lagi tadi selain daripada Zandra? Zandra je lah kan? Ah, Zandra. Okay, betul-betul. Ya, Zandra. Okay. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Okay. Alright. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. Ah, dia jangan panjang lah. Okay, baru nak cakap. Panas. Sejuk hati. Saza, saya sambung boleh? Sambung pula. Saya start boleh? Start daripada Boleh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى cuba masukkan perlahan sikit daripada ta dengan sa tu. Lailata, nipis sikit. Lailatal siyam. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Alimallahu annakum kuntum takhtanuna anfusakum fataba alaykum wa afa ankum. Fal'ana bashiruhunna wabtahu. Fal'ana bashiruhunna wabtahu ma kataballahu lakum. وَكُلُوا وَاشْرَبُوا حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ حَتَّى يَتَبَيَّنَ لَكُمُ الْخَيْطُ الْأَبْيَضُ مِنَ الْخَيْطِ الْأَسْوَدِ مِنَ الْفَجْرِ. Okay.
Summa atim musiyama. Ha, dekat atim tu pun dengung juga. Sama macam sum panjang dia. Summa atim musiyama ilal lail. Okay. Wala tubashiruhunna wa antum akifuna fil masajid. Okay. Tilka hududullahi fala taqrabuha. Ya. Kadzalika yubayyinullahu ayatihi linnasi la'allahum yattaqun. Okay. Wala ta'kulu amwalakum. Wala ta'kulu. Panjang dulu. Maksud fasih. Wala ta'kulu amwa. Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil. Boleh. Watudalu biha ilal hukami li ta' kulu fariqam min amwalin nasi bil ithm. Okay. Lita kulu fariqam min amwalin nasi bil ithmi wa antum ta'lamun. Okay. Yas'alunaka 'anil ahillah. Qul hiya mawaqitu lin nasi wal hajj. Walhajj. Jangan cepat. Qul hiya mawaqitu lin nasi walhajj. Ah, okay. Walaysal birru bi an ta'tul buyuta min zuhuriha. Zuhuriha. Panjang. Boleh luk bukan air. Takut pun. Zuhuriha. Okay. Walakinnal birra man ittaqa. Yeah. Wa'tul buyuta min abawahi. Wa'tul buyuta min abawabiha. Wattaqullaha la'allakum tuflihun. Yeah. وَقَاتِلُوا فِي سَبِيلِ اللَّهِ الَّذِينَ يُقَاتِلُونَكُمْ وَلَا تَعْتَدُوا. وَلَا تَعْتَدُوا. Dua harakat je. Okay. Sebab dia kalau yang panjang tu dia guna untuk apabila bertemu hamzah. Bila kita berhenti dia tak gunalah, dia jadi ma'asli je. Okay. وَلَا تَعْتَدُوا. Okay. Inna allaha la yuhibbul mu'tadin. Alright. Sadaqallahul azim. Terima kasih Zahra. Okay, sama. Alright, saya rekodkan muka surat 30 eh. Tapi memang clear eh suara. Tak ganggu bunyi eh. Sekejap, Allah. Hari ni rasanya kita, petang ni kita tak laki je. So kita buat satu page. Saya rekodkan je lah muka surat 30. Sekejap ni. Allah. Kenapa tak boleh ni? A'udhu billahi minash shaytanir rajim. وَقَتُلُوهُمْ حَيْثُ ثَقِفْتُمُوهُمْ وَأَخْرِجُوهُمْ مِنْ حَيْثُ أَخْرَجُوكُمْ وَالْفِتْنَةُ أَشَدُّ مِنَ الْقَتْلِ وَلَا تُقَاتِلُوهُمْ عِنْدَ الْمَسْجِدِ الْحَرَامِ حَتَّى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم.
وقاتلوهم حتى لا تكون وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمت بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام في الحج وسبعة إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب صدق الله العظيم. Okey. Saya saja ikutkan satu page tu. Kok kita boleh baca satu page kan untuk yang akan datang. Secara keseluruhan yang kita baca tadi tu. So apa tadi? 30. 29. Okey. Alright. Macam banyak daripada kita banyak baca tu semuanya lancar dah bacaan tu kan. Cumanya kita nak cuba membezakan antara qalqalah sughra dengan kubra. Rata-rata semua dah qalqalah dah. Tapi lima qalqalah tu qaf, ta, ba, jim, dal tu kebanyakan jim ni. Dia punya bunyi tu masih ada keluar angin. Kalau ta tu masih lagi tak berapa tebal kan. Khayt kan, khayt kan, dia jadi macam hampir nak kepada huruf ta. Kalau dal, okey lagi lah dengan ba. Cuma, kalau kedudukan dia dekat tengah-tengah tu, cuba kita biasakan. Saya suka gunakan kaedah begini. Kalau dia kedudukan dia berada di hujung, hujung ayat kan? Dia akan ada bunyi qalqalah yang hujungnya tu, kalau kita eja dalam bahasa Melayu tu ada K. Contoh B, B pula. Contoh ba, ab, ada B, E, K. Kalau dia dekat tengah, B, E aja. Okay, kalau jim,
Kalau dekat hujung J, J E K. Kalau kat tengah J E sahaja. Sebab kita nak dapatkan surah tu. Surah ni maksudnya kecil. Kubra ni maksudnya besar. Apa maksud kat sini kecil dengan besar tu? Bila kita melantunkan dalam keadaan lembut, mengherit, tu yang disebut sebagai lantunan yang kecil. Kalau yang hujung ada K tu lantunan yang besar. Contoh macam tok. Tok ni tak boleh nak dieja dengan bahasa Melayu pula. Kan kalau kita eja T-O-K jadi tok kan. Tapi itulah dia. Kaedahnya hujung tu ada K. Kalau dekat tengah tak ada K. Tapi memang nak kena praktis selalu. Sebab kita dah terbiasa janji lantun lah. Tapi tak nampak perbezaan antara qalqalah sughra dengan kubra. Sebab tu dinamakan pun lain. Satu kedudukan. Satu lagi dia punya kaedah membunyikan tu. Barulah bacaan kita tu nampak ada kelembutan bila dia berada dekat tengah-tengah ayat. Tapi kalau kat hujung tak apalah, memang dia bunyi K. Sebab apa? Sebab dia tak jumpa dengan siapa dah lepas tu. Sebab dia wakaf dulu baru dia sambung. Tapi kalau kat tengah tak boleh. Menyebabkan kita punya bacaan tu jadi keras. Bila jumpa je kalimah-kalimah yang ada huruf qalqalah, awaklah dia jadi keras. Kan? Tadi contoh yang kita baca hari ni ada banyak. Yang berada dekat tengah kalimah. Fala taqrabuha. Kalau kita boleh baca dengan keadaan lembut, kenapa tak nak baca macam tu kan? Sebabnya memang kedudukan dia tu. Taqo, taqo. Macam mana nak ejek Melayu? Q-O. Macam tu kan? Ko. Jangan Q-O-K. Taqrabuha. Dari segi lantun, betul dah ada lantun. Tapi dari segi pembahagian dia tu kurang tepat. Macam tu. Lebih kurang tu lah kaedah dia. Okay. Sebab saya banyak nak tekankan qalqalah ni sebab banyak hari ni qalqalah. Lepas tu pada kalimah yang ayat yang dah dekat hujung tadi ayat 189 tu qul hiya mawaqitu lin-nasi wal hajj. Pertama kita nak kena kenal pasti qalqalah tu qalqalah apa. Dia memang kat hujung tapi ada tanda sabdu pula. Maka dia jadi qalqalah akbar. Jadi cara melantunkan kubra dengan akbar ni, akbar ni lagi kuat daripada kubra. Kubra tu besar, akbar tu lebih besar. Maknanya lebih kuat lantunan. Nak dapatkan kuat tu macam mana? Lantun tu tahan dulu, grip dulu baru lepas. Sebab dia sebenarnya ada dua huruf asalnya. Fil hajj. Tahan dulu hajj. Tak boleh baca fil hajj. Melainkan kalau dia berbaris atau dia mati terus. Okey. Banyak lagi tadi tu yang boleh kita tengok. Tapi jangan pula huruf yang bukan terlibat dengan lantunan, kita lantun. Iaitu huruf lam lah. Memang famous ni huruf lam lah. Banyak tu kan? Hatta yatabayyana, hatta yatabayyana lakumul khaytul ab. Kadang-kadang kita tak perasan benda tu macam ala rasa benda kecil. Tapi sebenarnya besar impak dia sebab lam itu melantun, dia jadi macam beranak huruf lam tu. Tak boleh lah eh. Maknanya kita menambah. Okay. Tu kena hati-hati. Lam mati memang tak boleh lantun kecuali dia lamakan sedikit tak apa. Sebab dia bergantung pada satu sifat lam yang disebut sebagai tawasud. Tawasud ni maksudnya suara yang tidak boleh dilepaskan semua dan suara yang tak boleh ditahan semua. Lam tu. Jadi kalau kita baca, cuba tengok satu contoh. Fal, baris ketiga eh. Fal anaba kan ada. Tak apa, tak apa. Jangan pula ada setengah orang dia kata dia takut lam tu melantun. Dia baca dia terhenti tiba-tiba macam seolah-olah berhenti bacaan tu pun tak boleh juga. Sebab alasannya dia takut terlantun, dia baca tu tak boleh. Relax aje. Dia tengah-tengah 50-50. Lepas tidak, tahan tidak. Maknanya kat situ pun ada kelembutan. Okey, lepas tu tadi pada ayat yang saya ulang tadi tu, waqulu washrabu baris keempat eh. Waqulu washrabu hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal khaytil. Punyalah banyak lam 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 kan. Jadi dia punya letak tu lembut kan. Ada terlebih tak apa ke ustazah? Tak apa sebab dia ada sifat tawasud. Maknanya kat sini kita nak kena faham konsep sifat huruf tersebut. Kan kalau kita main sebut je, tak apa tak apa. Kalau orang tanya kenapa tak apa, kita ada sebab lah. Sebabnya sifat dia tawasud tadi. Yang tak boleh,
hatta yatabayyana lakumul khaytul abyadu minal. Tu tak boleh, tu satu. Dan dia terhenti secara tiba-tiba. Lakumul khaytul abyadu minal khaytil. Bila tanya kenapa berhenti-berhenti-berhenti macam tu? Sebab takut lantun. Pun salah juga kaedah tu. Nampak lagi macam keras sangat bacaan tu. Sebab dia tak tahu dari segi sifat lam tadi, iaitu tawassul. Itu penting. Tak dapat tahu banyak sifat pun kita ambil sikit-sikit. Maknanya lepas ni kalau ada lam yang mati, memang kita kena baca dengan keadaan lembut. Lantun tak boleh. Tahan sangat tak boleh. Duduk tengah-tengah. Sebab apa? Sifat tawassul tadi. Okey, boleh? Jelas? Okey. Ada soalan tak? Pada ayat yang kita baca tadi, hari ni yang ke surat 29. Banyak kan lam mati tu, aku memang nak kena jaga. Selalu melantun. Tak ada, kalau tak ada, okey, untuk muka surat 30 tadi saya rasa saya dah berhenti pada tempat-tempat yang tak panjang sangat kot. Fiza ada Fiza? Panjang-panjang tak ayat tu? Macam tahu-tahu je. Tak susah, saya nak tanya yang tadi balik Azza, yang dekat hatta tu kan. Tadi macam mana kita berhenti yang dekat minal khaytu macam tu kan? Okay. Dia kena macam berhenti panjang lah. Panjangnya madlin tu dia ada tiga wajah. Sama ada nak baca dua, empat atau enam. Tapi kalau madlin ni afdalnya dua. Jadi kita berhentilah dengan dua sahaja. Lakumul khaytu. Yang tak boleh khaytu. Tu dia tak ada mat langsung, tak boleh lah sebab kita nak rahim huruf ya tu. Macam mana kita boleh kata dia madlin? Sebab tanda dia ya mati sebelumnya berbaris fathah. Dan bila wakaf dekat hujung tu to, lantunlah. Dan lantunan itu pastikan to tu sifatnya tebal. Jangan khayt. Kalau khayt dia jadi nipis lah. Sedangkan to itu ada sifat isti'la dan itba. Itu tebal. Minal khay mana tadi? Lakumul khayt. Oh, khayt. Macam tu. Boleh? Okay. Alright. So, selain daripada tu ada? Tak ada. Tak ada. Yang lain tak ada. Alhamdulillah. Saya ni rasa kalau tak ada yang bertanya tu, maknanya semua jelas. Alhamdulillah. Faham? InsyaAllah nanti kita sambung lagi untuk minggu depan. Saya dah ikutkan 30. Tapi apa-apa nanti kalau ada apa-apa yang tak berapa jelas pada ayat yang saya baca, nak tanya dalam WhatsApp tu pun tak apa. Boleh je. Okay. Kita tutup dengan doa. Okay. Sadaqallahul azim wa ballagha rasuluhu nabiyul karim wa hadha tanzilun mir rabbil alamin rabbana amanna bima anzalta wattaba'na ar-rasul faktubna ma'ash shahidin walhamdulillahi rabbil alamin. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت ونستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. Terima kasih Zaza. Assalamualaikum. Sama-sama. Terima kasih semua. Terima kasih.